suka-suka hati bayar Ariana untuk ajar anak kita. Lepas tu suruh Ariana tinggal dekat sini pula nak pantau pergerakan anak kita. Lah. Baguslah masalahnya. Bagus, you cakap. Hey, you tahu tak? Papa buat kita ni macam tak reti nak jaga anak. Macam tak pandai nak berkeluarga. You faham tak? Matamu.